Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma alhimni shawab. Alhamdulillah, kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ni dapat Allah gerakkan kaki kita, Allah gerakkan tubuh badan kita, dapat kita berada di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan satu tanda, satu bukti bahawa kita merupakan orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah, dengan hadirnya kita pada setiap malam di majlis-majlis ilmu ini, Allah janjikan kepada kita siapa yang mati di dalam keadaan dia menuntut ilmu. Mana dia kalau tak mengaji ni, kalau tak main masjid, kalau tak datang kuliah, dia rasa susah hati. Dia rasa susah hati, dia tak senang. Orang yang macam ni hati dia bagus. Kalau dia kalau tak ada apa, relax pun tak berasa apa kalau tak main kuliah. Ha, ini masalah. Ni kena masalah, kena berubat. Bukan jumpa doktor. Mana berubat, kena mengaji, kena datang juga majlis-majlis ilmu. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ni kita berada di 10 awal Zulhijjah. Seperti mana Tok Khatib selalu kita, Tok Khatib dah bacalah, dok cerita kalau masuk bulan Zulhijjah baca hadis. Hadis yang mana saya akan nak memperingati dari saya dan juga tuan-tuan sekalian, puan-puan, yang mana datangnya daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah. Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika syai. Hadis ni dia nabi nak cerita kat kita amal soleh, pekerjaan yang baik lebih dicintai Allah kalau kita buat pada 10 pertama daripada Zulhijjah ni, hari dan juga hari-hari dan malamnya. Yang mana nabi kata ganjaran buat amal soleh ni lebih baik daripada berjihad pada jalan Allah, kita pergi perang. Kecuali pahala jihad tu akan lebih sekiranya seseorang tu dia pergi berjihad jalan Allah, dia mati. Dia mati syahid. Ha, dia tu lebih pahala dia daripada amal pada 10 awal Zulhijjah. Jadi Imam Ibnu Hajar dia sebut dalam kitabnya, dia sebut, dia kata malam 10 apa hari-hari 10 Zulhijjah ni Allah ni beri keistimewaan cukup banyak. Dan Allah sebut dalam Quran, kita dah baca wal fajri walayalin ash. Allah sumpah demi waktu fajar dan demi malam-malam yang 10 Zulhijjah ni lah.
Di dalam kitab Targhib wa Tarhib, sebab apa kita duk baca bab zikir, dia kena baca Targhib wa Tarhib ni lil munziri. Hadis, satu hadis daripada Jabir radhiyallahu anhu menyebut, afdalul ayyamid dunya al ash qila wa ma mithluhunna fi sabilillah qala wa la mithluhunna fi sabilillah illa rajulun afara wajhuhu bit turab. Makna dia lebih kurang macam hadis yang saya baca tadi. Mana sebaik, Nabi kata sebaik-baik hari-hari di atas muka bumi ini ialah hari 10. 10 awal Zulhijjah ni. Sekarang kita berada di 6 Zulhijjah. Pahala dia, Nabi kata, cukup besar. Lebih daripada ganjaran orang yang pergi berjuang di jalan Allah. Pahala dia lebih. Dengan apa? Dengan amal soleh. Amal soleh ni apa dia? Ulama' menggariskan dalam kitab. Saya baca tadi dalam satu buku, dia kata, kalau nak buat amalan soleh ni apa dia? Dia ada tertib, dia susun cantik. Yang pertama dia kata banyak solat. Banyak solat. Banyak solat, mana sembahyang banyak. Perbetulkan, sempurnakan solat wajib tu. Kadang-kadang kita ni solat wajib pun baca hak yang wajib lah. Hak sunat tak baca lah. Kadang-kadang Allahu Akbar. Doa, doa sebelum Fatihah tak baca lah. Kan? Kadang-kadang banyak lah. Kita tinggal banyak. Ulama sebut, kalau sembahyang wajib, perkemahkan. Baca semua sekali, hak yang sunat-sunat dalam sembahyang tu. Ini di antara amal soleh, tingkatkan. Yang kedua, dia sebut solat sunat. Pada hari yang hari-hari 10 ni, perbanyakkan solat sunat. Sunat ni ada mu'akkad, juga ghairul mu'akkad. Mu'akkad tu apa dia? Contoh dia sebut solat witir. Kadang-kadang kita tak pernah buat solat witir pun. Kan? Solat witir ni berapa rakaat? Kita buat cara senang lah. Kita duduk semayang taraweh selalunya, Tok Iman duduk buat 3 rakaat. Buat 3 rakaat lah. Kan? Kalau malas pun buat 1 rakaat. Malas sangat tu. Tapi janganlah malas. Sebab apa ni hari-hari yang mulia ni? Hari-hari yang ada Allah janjikan ganjaran yang lebih. Cuba buat. Lebih. Di antaranya disebut sunat muakkadah, dia panggil kapit sembahyang. Kapit sembahyang ni lepas sembahyang ni. Seolah contohnya 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat setelah solat Isya. Ini kena buat. Kadang-kadang kita sembahyang wajib ya, sembahyang sunat. Pilih sunat, kan? Kita pun kalau pikap-pikap macam tu, kalau makan nasi pun kan, makan hak yang wajib dah. Makan nasi, yang wajib apa? Nasi ya. Lauk tak payah, lauk tu sunat ya. Cuba macam tu, tak? Rasa macam dah? Rasa tak sedap? Gitu juga dalam sembahyang kita ni. Kena dia ada. Dia kena ada sunat. Tu sunat ni, Nabi sebut beberapa hadis, sunat, amalan sunat ni, dia menyempurnakan yang wajib. Begitu juga dalam makanan kita. Kalau nak bagi sedap, kena ada petai ke, belacan apa, belacan apa, ada gulai apa semua. Oh, sedap. Makan sungguh-sungguh. Jadi macam tu kalau kita kena buat. Khususnya hari-hari yang 10 ni. Dan juga dia kata solat sunat. Kalau tak pernah buat, buat. Buat pada hari-hari yang ni. Sebab apa Allah bagi ganjaran yang banyak. Contoh dia kata solat duha. Solat duha. Duha ni kena buat. Kan? 2 ataupun 8 rakaat. Buat 2-2 lah. Tapi kalau kita ni jenis tak berapa rajin, buat 2 tak apa dah. Kan? Kalau rajin buat sampai 8. Kan? Solat tahajud waktu malam. Solat malam tahajud. Dan juga solat istikharah. Ni ulama' dia susun ni. Dia susun solat istikharah. Sebenarnya solat istikharah ni kita kena buat sehari-hari. Sebab apa kita banyak keputusan yang kita buat hari-hari ni, kadang-kadang kita keputusan kita pun kita tak buat. Kita tak minta pertolongan Allah Taala. Seolah macam ini keputusan aku. Yang duk bagi kat kita tu benar baik Allah Taala. Jadi kita seeloknya
kena buat istigharah hari-hari. Kalau boleh sembahyang dua rakaat, niat istigharah, doa dia, dia ada doa khusus dia. Kan? Di antara amalan 10 yang terakhir juga dia kata sini, dia sebut, dia susun elok ulama, dia kata puasa. Puasa pada hari Arafah. Kita bagi orang tak pergi haji ni, kita sunat puasa lah, kan? Kita puasa pada hari Arafah, yang mana dalam musnad, saya buka dalam musnad Imam Ahmad tadi, ada satu hadis daripada Abi Qatadah. Datang seorang Nabi, seorang Rasul kepada Nabi SAW bertanya, "Uritu siyamu Arafah?" Qala, "Ihtasiba 'inda Allah ay yukaffira sanatal madiyah wal baqiyah." Nabi kata orang yang puasa hari Arafah, hari Arafah ni bila hari yang ke-9 lah, hari Isnin lah, kan, hari Isnin ni. Eloklah kita puasa dua ni. Puasa niat dua sekali. Niat puasa hari Isnin, niat puasa sunat Arafah. Dua sekali dapat, kan? Jadi apa ganjaran yang Allah janjikan kepada kita? Allah kata Allah ampunkan, Allah kafaratkan, Allah hapuskan dosa tahun terdahulu, tahun yang akan datang. Tahun yang akan datang tu kita tak buat dosa lagi, tapi Allah dah simpan dah. Kalau kita buat dosa, Allah ampun. Itu yang syok tu, kan? Kita tahun depan mana sampai lagi, kita mungkin tak ada dosa, tak buat dosa tu, tapi ada Allah dah gezek dah, okey. Kalau buat dosa, dapat buka ampunan. Jadi bila nak kena? Kena puasa lah. Kena puasa pada hari Arafah. Dalam Sunan Abi Daud, ada satu hadis yang mana disebut, qalat azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila sahabat-sahabat Nabi tanya, "Ya Rasulullah, wahai isteri-isteri Nabi," setelah isteri Nabi meninggal ditanya, lalu isteri Nabi menjawab, "Kana Rasulullah yasum 9 Zilhijjah." Ya, Rasulullah ni puasa 9 Zilhijjah. Puasa. Jadi di antara amal soleh ni yang kita kena buat, puasa pada hari Arafah, hari wukuf Arafah. Qiraatul Quran. Dia susun, dia kata apa? Banyak hari-hari ni banyak membaca Al-Quran. Banyak kita kena banyak membaca Al-Quran. Lalu ada satu soalan saya teringat dah masa duk mengaji dulu. Syekh tanya dia duk cerita bab-bab kelebihan 10 akhir ni. Malam dia di antara soalan dia tu, Syekh ditanya dengan kawan-kawan semua mengaji, dia kata apa? Duk ingat lagi baca Quran dengan zikir mana baik? Baca Quran dengan zikir mana baik? Syekh ni jawab macam mana? Saya teringat sampai lah. Dia buat main satu hadis Nabi SAW. Nabi kata apa? Hadis ni ada dalam azkar, kita akan baca. Afdalul kalam ba'dal Quran arba'un. Sebaik-baik kalam, percakapan ataupun yang keluar daripada mulut kita ni, yang bertutur dengan lidah ni, setelah Al-Quran ada empat. Ada empat. Empat kalimat. Quran paling mulia, tapi selepas Al-Quran tu ada empat kalimat ni paling dicintai oleh Allah, disukai oleh Allah, ganjaran dia pula besar. Apa dia? Wahya minal Quran. Empat kalimat ni pun ada dalam Quran. La yadurruka bi ayyihinna badata. Kata Nabi, tak ada kesan apa kalau kamu nak mula hak yang awal ke, hak yang akhir ke, tak apa. Hak mana pun tak apa. Apa kalimat tu? Yang pertama, subhanallah. Yang kedua, alhamdulillah. Yang ketiga, la ilaha illallah. Yang keempat, wallahu akbar. Makna setelah Al-Quran ni, kalimat yang paling mulia, yang ganjarannya cukup besar Allah bagi kita, kalau kita selalu kena sering sebut, kan? Kena apa dia? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Kita kalau mai sembahyang rajin, mai sembahyang jemaah, insya-Allah, kan, kalau rajin mai masjid,
Tok Imam kita selalu wirid lepas sembahyang 33 kali kita buat. Kalau jenis tak main sembahyang jemaah, sembahyang seorang-seorang kat rumah, rasanya susahlah. Susah, berat. Berat nak buat benda tu. Jadi dalam Syekh ni sebut, bila ditanya dia 10-10 yang akhir ni nak buat apa? Nak zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar kan, nak baca Quran. Syekh kata baca Quran. Baca Quran lebih afdal daripada berzikir. Baca Quran lebih afdal daripada zikir. Dan dia buat main, saya catik benda ni, saya nak cerita lah, kongsi ilmu dia. Dia kata dalam kitab Sahih Bukhari, Imam Bukhari buat satu bab khas. Apa dia tajuk dia? Fadlul Quran ala sairil kalam. Bukhari kata, Al-Quran tu lebih daripada perkataan-perkataan yang lain. Nak cerita kata Quran tu lebih baik. Kalau kita baca Quran tu lebih baik daripada kita berzikir. Ada satu riwayat daripada Ibnu Abi Syaibah, daripada Sadaqah bin Yasar, qal sa'altu mujahidan anil qira'atil Quran afdalu yaumin Arafah amid zikir, qala bal qira'atul Quran. Ini bersangkut dengan hari-hari yang 10 ni. Kata Ibnu Abi Syaibah, dia pernah tanya Imam Mujahid kan, dia, tentang amalan pada 10 ni, 10 Zilhijjah ni. Dia kata apa? Qira'atul Quran, sa'altu Mujahidan, aku tanya Imam Mujahid, an qira'atil Quran afdal yaum Arafah am zikir. Pada hari Arafah ni kita puasa, pada hari Arafah tu amalan kita nak buat apa? Nak zikir kan, nak baca Quran? Kata Imam Mujahid, la, bal qira'atul Quran, baca Quran. Mana hari yang ke-9, hari Arafah tu kena banyak baca Quran. Banyak baca Quran. Perbanyakkan baca Quran. Itu lebih afdal daripada kita berzikir. Tapi kalau saya ni duk tah kereta, kerja buat lori, nak baca Quran macam mana? Ha, masalah tu. Ha, tengok suasana. Kalau ngapai Quran tak apa. Ni jenis kita bukan jenis ngapai Quran. Ha, zikir. Zikir tengah buat kereta tu zikir. Subhanallah. Yang tadilah. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Imam Nawawi, dalam Syarah Muslim, dalam kitab Syarah Muslim, Imam Nawawi menyebut tentang kelebihan baca Quran amalan pada 10 Zilhijjah ni. Apa kata Imam Nawawi dalam Syarah Muslim? Ahabbul kalam ilallah subhanallah wa bihamdihi. Kata Imam Nawawi, memang zikir yang terbaik sekali ialah subhanallah wa bihamdihi, yang terbaik. Zikir setelah baca Quran, zikir yang terbaik subhanallah wa bihamdihi. Fal Quran afdal, kata Imam Nawawi, tapi Al-Quran lebih baik. Kalau boleh baca Quran masa kosong, masa yang kita duduk di rumah, baca Quran lebih baik. Qiraatul Quran afdalu min at-tasbih. Jadi hari itu baca Quran tu lebih baik, lebih afdal, lebih dicintai Allah daripada bertasbih wa tahlil, dan juga bertahlil la ilaha illallah. Illa fil ahwal wal awqat allati wurida fis sanah fis sunnati takhsisuha bi dhikrin muayyan. Kecuali dia kata apa? Takkan lepas sembahyang pun nak, lepas sembahyang ada sunat dia. Nabi kata, hadis Nabi kan, zikir 33 kali, subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Takkan lepas sembahyang nak baca Quran? Tak. Imam Nawawi kata waktu tu tak afdal. Waktu lepas sembahyang jangan duk baca Quran pula. Kan? Zikir dulu yang Nabi sebut. Sebab apa? Hadis tu hadis maksur. Datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi amal benda tu. Dan qiraatul Quran ni juga merupakan zikir. Dia sebut, Imam Nawawi kata, kita duk baca Quran tu satu zikir. Zikir. Mana dalil? Dia buat main dalil. Dalam Quran, dalam suratul Anbiya, hadza zikrun mubarakun anzalnahu, kata Allah Ta'ala, itu zikir yang berkat yang kami telah turunkan. Zikir yang Allah turunkan apa dia? Al-Quran lah. Al-Quran tu merupakan zikir. Mana kita kena baca, banyak membaca. Khususnya pada hari-hari yang 10 Zilhijjah ni.
Dan Imam Nawawi, saya terbaca dalam, dia sebut lagi dalam tu, dia kata apa, kalau boleh banyak baca surah Baqarah, kan, qira'atu suratul Baqarah, banyak baca surah Baqarah. Iqra'u suratul Baqarah fa in akhazaha barakatun wa tarakaha hasratun. Sebab apa? Dia buat main hadis Nabi. Nabi kata banyaklah baca, bacalah surah Baqarah, maka sesungguhnya fa in akhazaha, orang yang membacanya mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, wa tarkaha, orang yang meninggalnya hasratan, dia akan berasa sesal nanti, kan. Dalam Imam Al-Manawi, dalam kitab Faidul Qadir, dia syarah hadis ni, hadis yang saya baca tadi ni, dia kata apa, fa in akhazaha barakatun, apa makna akhazaha, muazabah ala tilawatiha wal amal biha barakatan, barakatun, mana kita ni bila baca Quran kita kena beramal lah dengan Quran tu, hukum hakam dia. Kalau tak faham pun cari juga, nak kena amal tu, nak kena ada ilmu, kena mengaji tu, kan. Jadi di antara amalan-amalan lah, amalan yang kita kena lakukan pada 10 Zilhijjah ni, seboleh-bolehnya kita buat lah. Sebab bahawa kita ni bukan, hidup kita ni makin hari makin pendek. Kadang-kadang kita duk berasa muda lagi. Umur 45 muda lagi. Muda lagi, duk berasa macam muda. Orang tanya umur apa? 45 muda lagi. Tambah kawan kita kata muda lagi. Berasalah muda. Sebenarnya umur kita ni makin pendek. Makin pendek, makin pendek. Sebab apa? Nabi dah, dalam hadis sahih, Nabi kata apa? Umur umat aku ni daripada 60-70. 60-70 lah. Kalau umur 50, tak lama dah. Kalau kita umur 50, dekat-dekat 10 tahun gitu. Kalau 10 tahun kita tengok-tengok, tak buat apa lagi tu. Tak buat apa lagi. Amalan kita, kita kena. Tu saya ada satu buku, ulama' dia buat. Daripada baligh sampai umur 70. Syekh ni dia tanda, hari ni, hari ni, hari ni. Oh, dia, berapa hari lagi? Dia kira tu. Daripada umur 15 tahun tu sampai umur, sampai umur 70, berapa puluh hari lagi. Dia duk potong, potong, potong. Dia kata baru kita sedar. Kadang-kadang kita tak sedar. Umur 50, 60. Kita tambah-tambah lagi tengok kawan kita. Weh, dia tu umur 100 tahun. Kita pun 100 tahun enggak. Macam dia, duk berasa macam tu. Kan? Hak tu yang kita duk takut. Kita lalai. Kita lalai. Kita lupa nak berbekal. Kan? Jadi dengan kita mengaji ni, insyaAllah kita main ni, kita saling memperingati semua kita, insyaAllah kita bersedia, kan. Jadi kita teruskan pengajian kita, kita nak baca semualah kita azkar ni, kita pun sebulan sekali baca, lambat lambat nak habis, tak tahu bila nak habis, kan. Hari tu kita baca bab-bab adab-adab berzikir dan sebagainya. Hari ni bab yang seterusnya, qala al-muallif rahimahullah, bab mukhtasarun fi ahrufi ma jaa fi fadli dzikir ghairu muqayyad bi waqtin. Jadi bab yang pertama, Imam Nawawi wa mai, zikir-zikir yang tak ada muqayyad, dia tak ada waktu. Bila pun boleh buat. Nak tengah naik kereta ke, pagi ke, petang ke, dia tak ada waktu, tak ada waktu tertentu. Dia buat mai hadis. Imam Nawawi biasanya dia buat mai tu, dia buat mai Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran, kitab dia. Qala Allah Ta'ala waladzikrullahi akbar. Waladzikrullahi akbar, dan berzikirlah kepada Allah akbar. Orang yang berzikir itu akbar. Manfaatnya cukup besar. Mana kita berzikir ni cukup besar. Bila sebut zikir tadi kita kena ingatlah. Yang doa atas kali Al-Quranlah. Yang kedua yang kita sebut tadi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yang pertama kalau boleh seboleh-bolehnya rebut baca Quran banyak-banyak. Baca Quran banyak-banyak. Qala ta'ala fazkuruni azkurkum. Allah kata ingatlah aku, pasti akan aku ingatkan kamu. Kan? Jadi Allah Ta'ala ni kalau kita sentiasa ingat kita, kan? Dalam hadis arba'in ada, kita duk mengaji kot, ada ustaz mengajar ni, kan? Ihfazillah yahfazka. Kita ni kalau kita waktu susah, kita apa, waktu senang kita ingat Allah Ta'ala, kita senang kita ingat Allah Ta'ala, Allah suruh apa-apa kita waktu kita senang.
datang ke masjid bersedekah, kan, buat baik. Masa tu kalau kita buat, bila kita susah, Allah tolong kita, yahfazka, Allah akan pelihara kita, kan. Begitu juga ayat ni, fazkuruni, ingatlah aku, azkurkum, aku akan ingat mengingati kamu. Wa qala ta'ala falawla annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Ayat ni Allah turunkan, Allah ceritakan mengenai kisah Nabi Yunus alaihi salam, ketika mana Allah telankan dia, Allah apa ilhamkan kepada ikan, telan dia. Sebab apa? Nabi Yunus ni seolah macam dia duk berdakwah-dakwah, dia macam tak, bila berdakwah orang tak mau ikut dia, dia berasa macam tak boleh dah kot, kan, berasa macam menyesal lah. Dia pun nak berhijrah daripada tempat tu. Kisah dia, bila dia naik satu kapal, kapal tu muatan dia berat, bila berat, kapten kata, ha, kita kena buang. Nak buang, semua tak adil, undi. Siapa dia yang kena cabut, dia kena. Kebetulan yang kena tu, cabut, Nabi Yunus kena, kan. Lalu dia dilemparkan ke dalam laut, Allah ilhamkan kepada ikan, telan dia. Telan, Allah kata apa? Falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kalaulah Nabi Yunus tu dia tak bertasbih dengan aku, pasti dia akan duduk dalam perut ikan tu sampai hari kiamat. Tetapi tasbih Nabi Yunus ni apa dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tasbih ni kalau kita berada dalam keadaan sesak, keadaan susah gundah, di rumah kita masalah macam-macam, banyak tasbih ni. Ulama sebut orang yang banyak tasbih ni, insya-Allah Allah bukakan jalan kepada dia. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Lagi tasbih dia apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Lagi tasbih apa dia? Tasbih Nabi Ayub. Rabbi inni mastaniyadur wa anta arhamur rahimin, kan? Akhir sekali yang keempat, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ni cerita dia kalau kita sesak semua, tak tahu nak buat apa. Kan? Kita kadang-kadang kita pendamlah. Pendam. Masalah banyak sungguh. Cuba bertasbih. Nabi ajak kita, ajak tasbih ni. Tasbih apa? Allah kata apa? Kalaulah Nabi Yunus ni dia duduk, dia biasa duduk dalam dunia luas, bila masuk dalam perut ikan gelap, bila gelap dia nak buat apa? Dia pun tak tahu nak buat apa, dia tasbih. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Yunus duduk dalam perut ikan tu dalam keadaan gelap, Allah selamatkan dia. Kita ni duduk keadaan cerah, kan? Tasbih banyak-banyak. Kalau kita susah, ada masalah banyak, tasbih banyak-banyak. Wa qala ta'ala yusabbihuna al-laila wan nahar la yuftarun, kan. Allah menceritakan dalam ayat ni, dalam suratul anbiya, surah para nabi, sifat para nabi ni apa dia? Yusabbihuna al-laila wan nahar, mereka ni bertasbih siang dan malam. La yuftarun, depa tak pernah berhenti, tasbih ni tak pernah berhenti. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sedangkan depa tu tak banyak dosa. Kita ni banyak dosa. Tak buat. Kan? Tak buat. Sebab apa kita tak buat? Tak ada ilmu. Kalau tak main mengaji kita tak tahu. Kan? Kalau tak main mengaji kita tak tahu. Jadi kita ada ilmu, kita cuba amalkan semampu mungkin. Hadis yang didatangkan oleh Imam Nawawi, hadis pertama. Wa rawayna fi sahihi imamai muhaddisin Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah wa Abil Husain Muslim bin Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi radhiyallahu anhuma bi asanidihima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wasmuhu Abdul Rahman bin Saqr alal asah min nahwi 30 qawlan wa huwa aktsaru sahabati hadisan qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Ha, ni cerita Imam Nawawi buat mai hadis sahih.
yang mana hadis ni ada dalam Sahih Bukhari, ada dalam Sahih Muslim. Apa dia hadis dia? Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalimatan, dua kalimat, khafifatan, ringan, dua kalimat ringan, alal lisan, ringan pada lidah, thaqilatan fil mizan, berat pada timbangan Allah Ta'ala di padang mahsyar nanti, habibatan ilar rahman, Allah paling cinta kalimat ni, kalau hamba tu sebut, Allah cukup sayang kepada hamba tu. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ni cerita dia, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dua kalimat yang mana di padang mahsyar ni kita perlu. Kita dibangun dalam, kalau kita baca kitab mengenai padang mahsyar ni, manusia ni akan bangun dalam surah Yasin, Allah cerita dia akan bangun daripada kubur dia seperti mana dia dilahirkan. Kita ni lahir tak pakai baju. Bangun. Bangun pada kubur ketika mana Israfil tiup dia punya whistle, kan? Kita pun akan dibangun pada daripada kubur, kita akan semua pakai bangun daripada Nabi Allah Adam, manusia yang daripada Allah apa Nabi Allah Adam sampailah hari kiamat nanti bangun dalam keadaan tak berpakaian. Ke mana? Semua pakai nak pergi ke padang mahsyar. Kan? Nak buat apa? Nak buat apa ni? Pergi padang mahsyar ni. Allah nak hisap kita, nak timbang amalan kita. Amalan baik, amalan jahat. Nak timbang ni. Masa dalam kita duduk jalan tu, kita duduk fikir, "Eh, aku ni banyak ke sikit? Banyak ke sikit? Banyak ke sikit?" Kita pi bank, kan? Nak bayar satu ni lah. Nak bayar apa-apa ke hutang apa? Duit tak tengok pun, naik kereta terus pergi bank. Kan? Nak beli sesuatu, nak bayar ni berapa ratus dah. Tengok, wah duit tak cukup. Rasa gelisah. Kan? Nanti di akhirat macam itulah kita ni akan rasa gelisah. Aku ni berat ke ringan amalanku? Berat ke ringan amalanku? Jadi, kalau nak memberati amalan pada hari kiamat, banyak tasbih ni. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dan juga hadis yang diriwayatkan, hadis kedua, an Abi Zarrin radhiyallahu anhu qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka bi ahabbil kalam ila Allah ta'ala, inna ahabbal kalam ila Allah subhanallah wa bihamdihi. Wa fi riwayatin su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul kalam afdalu? Qala mastafallahu li malaikatihi aw li ibadihi subhanallah wa bihamdihi. Hadis yang kedua, Imam Nawawi buat mai dalam kitab Azkar ni, cerita apa dia? Daripada Abi Zar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah pernah kata kat aku, kata Abi Zar, qala li Rasulullah, Rasulullah ni pernah kata kat aku, ala ukhbiruka bi ahabbil kalam ila Allah. Abu Zar ni dia duduk, lalu Rasulullah tanya dia, wahai Abu Zar, hana dengar tak aku nak abang kat kamu ni perkataan yang paling baik di sisi Allah Ta'ala, yang mana Allah suka sungguh-sungguh kata amin. Lalu kata Abu Zar, ya Rasulullah. Lalu Rasulullah kata apa? Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Apa makna subhanallah ni? Maha suci Allah dan maha puji. Mana kita memuji dia lah, memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Maha suci Allah dan dengan pujiannya. Mana kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Wa fi riwayatin su'ila. Hadis yang sama tapi riwayat yang lain. Hadis yang sama daripada Abu Zar juga tapi riwayat yang lain, orang lain riwayat. Dia kata apa? Nabi kata, "Ha, nak dengar ada Abu Zar? Kalam yang mana aku nak cerita kamu ni, kalam yang cukup dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala." Lalu kata Abu Zar, "Ya." Lalu Rasulullah kata apa? "Mastafallahu li malaikatihi aw li ibadihi." Kalam ni Allah pilih khusus kepada para malaikat dan para hamba-Nya. Bermakna hadis ni malaikat dia bertasbih ni lah.
malaikat, para malaikat dia bertasbih subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Jadi banyak kita boleh benda ni. Betul ringan subhanallah wa bihamdi, subhanallah, subhanallah. Kalau tadi subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim kan, tambah. Hak ni tak? Subhanallah, nak cerita kata subhanallah wa bihamdihi tu lebih daripada subhanallahil azim tu. Kalimat ni. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Hadis yang ketiga diriwayatkan daripada An-Samurah bin Jundub. An-Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul kalam ila Allah taala arbaun. Ha, yang kita baca tadi lah. Kan? Hadis ni. Nabi kata perkataan yang paling Allah cinta setelah Al-Quran lah. Al-Quran yang kita baca tu memang Allah suka kita baca. Tapi kalau dia bukan daripada, kalau bukan Al-Quran, kalam apa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Ha ni, yang tadi lah. Baca subhanallah yang zikir tu lah. Lepas sembahyang tu kan. Jadi dalam ni disebut Imam Bukhari, dia bawa mai riwayat hadis ni. Imam Bukhari ni Abu Hurairah, Imam Abu Hurairah bila dia bawa mai riwayat hadis yang awal tadi subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim ni, dia sentiasa banyak dia buat. Sebab apa? Rasulullah janji sebut kali macam tu, dia terus amal kan. Dan disebut, aku ni kalau tak istighfar subhanallah, aku tak kata subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, aku buat istighfar. Imam Abu Hurairah ni, sahabat yang nama Abu Hurairah ni, dia beristighfar setiap hari 12,000 kali. 12,000 kali. Kita ish banyak mana? Nak kira apa ish? Bahasa macam tadi kira kot sikit kan? Abu Hurairah ni sahabat Nabi, duduk dengan Nabi, memang janji syurga kan. Tu pun dia istighfar 12,000 kali. Kita tak tahulah kan, banyak dosa ni kita kena banyak beristighfar. Hadis seterusnya, An Abi Malikin Asy'ari radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru syatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan, subhanallah walhamdulillah tamla'an au tamla'u ma bainas sama'i wal ar. Ini hadis daripada Sahih Muslim yang diriwayatkan daripada Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, at-tuhuru syatrul iman, kebersihan itu separuh daripada iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Ha, ni cerita dia alhamdulillah. Kena rajin kata alhamdulillah. Alhamdulillah ni pada mizan nanti, pada timbangan ni, dia akan memenuhkan timbangan pahala dia. Pahala kita baca alhamdulillah ni. Alhamdulillah, naik kereta pun alhamdulillah. Kan? Saya pernah beritahu kat jemaah semua, pernah baca kan, kita naik kereta kenderaan tu, macam mana kita bila duduk atas kereta kena kata apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah, bila naik atas kenderaan tu, Nabi pernah buat riwayat. Nabi duduk atas kenderaan, Nabi kata alhamdulillah. Jadi kita ni kena banyak basahi lidah kita ni, kena banyak alhamdulillah. Apa ganjaran dia? Tamlaul mizan. Nanti dalam timbangan ni akan penuh. Mana beratlah. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaan. Ha, kalau tambah lagi, tadi kata alhamdulillah saja. Kalau kata subhanallah walhamdulillah, dua-dua kali hak berat. Jadi berat sungguh-sungguh. Penuh. Jadi double lah. Kan? Tamlaan. Dua-dua tu memenuhi, memberati timbangan. Au tamla'u ma bainas sama'i wal ar. Ha, kata hadis ni, kata Nabi, dia juga pahala dia tu penuh di antara langit dan bumi. Kan di antara langit dan bumi ni luas. Pahala kalau kita nak kata subhanallah walhamdulillah kan, pahala dia tu sebanyak itulah, penuh. Kita pun tak tahu banyak mana. Kan ini Nabi hebat kat kita, kita pun tak tahu. Penuh banyak di antara langit dan bumi.
Wa rawaina fihi aidan an Juwairiyah ummul mukminin radhiyallahu anha anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukratan hina shalla as-subhi wa hiya fi masjidiha summa raja'a ba'da an adha wa hiya jalisatun fihi faqala ma zilti al-yawm fil hal allati faraqtuki 'alayha qalat na'am faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam laqad qultu ba'daka arba'a kalimatin thalas marrat law wuzinat bima qulti munzu al-yawm lawazinat kunna subhanallah wa bihamdihi adada khalqi. Ini tambah sikit kan tadi, subhanallah subhanallah adada khalqi dalam mak surat kan. Kalau ni banyak mak surat dicetak kan, adalah ni zikir ni, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Ha, ada ni dalam mak surat, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Hadis ni menceritakan bahawa Juwairiyah, Juwairiyah ni isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hari Nabi bermalam di rumah dia. Kharaja min indaha. Jadi Nabi ni bermalam di rumah dia. Pagi tu Nabi keluar terus ada kerja. Nabi pi buat urusan dia. Hina sallas subuh. Selepas sembahyang subuh Nabi keluar. Wahia fi masjidha. Tapi Juwairiyah ni masih lagi duduk di masjid tu. Summa raja'a. Bila Nabi balik, ba'da an adha. Nabi balik tu dah masuk waktu duha dah. Waktu duha ni kan, dah naik, orang kata istilah kita galah tinggi lah kan. Satu galah dah. Mana lewat dah lah. Waktu duha dah. Wahia jalisatun fihi. Juwairiyah ni masih lagi duduk tempat sembahyang dia. Faqal, lalu Nabi kata kat dia, ma ziltil yawm alal hal allati faraqtuki 'alayha. La, duduk duduk lagi. Daripada subuh sampai sekarang kak duduk zikir lagi. Qalat na'am. Ya, kata Juwairiyah. Ya, aku duduk daripada lepas main subuh tadi sampai sekarang tak bangun-bangun ni, duduk berzikir. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi bersabda, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salasa marrat. Kata Nabi, aku ni bila keluar main subuh tu, langkah masjid aku pergi buat urusan, aku baca baca zikir ni tiga kali. Zikir ni tiga kali. La wuzinat bima qulti munzul yaum la wazinat hunna. Aku baca tiga kali ya. Hang baca tak tahulah banyak mana. Daripada lepas subuh ni sampai waktu duha ni kan. Banyak lah. Kamu berzikir banyak lah. Apa yang aku baca tiga kali lebih banyak, lebih berat timbangan dia tu daripada hak kamu baca duk wirid tadi ni. Aku baca tiga kali ya benda ni. Kan? Apa dia? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Ha, tu boleh kan? Dalam surat duk selalu baca, cuma nak peringat balik ya. Ni. Kadang-kadang kita ni semua kita zikir ni cuma nak peringat balik, nak cah balik. Kadang-kadang lupa lalai tu kan. Bila kita baca hadis, oh Nabi kata macam tu noh. Kena buat noh. Ha, tiga kali. Subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Wa fi riwayatin. Ha, riwayat yang lain. Subhanallah adada khalqihi. Ha, dia ulang balik. Tadi dia terus ya. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi kan. Dia kata riwayat yang lain, subhanallah adada khalqihi, ulang balik. Subhanallah ridha nafsihi. Subhanallah zinata arshihi. Subhanallah midada kalimatih. Ha, cuma tambah subhanallah kan. Tambah subhanallah di depan dia. Makna apa? Maha suci Allah adada khalqihi. Kita kata subhanallah ni, maha suci Allah ni, sebanyak makhluk yang Allah cipta. Allahu Akbar, banyaklah makhluk yang Allah cipta di atas alam, di atas muka bumi dan seluruh alam ni cukup banyak. Subhanallah ridha nafsi, maha suci Allah, Allah redha dengan dirinya. Subhanallah zinata arshihi, maha suci Allah seberat arasnya. Arash berat kan, wallahu alam, kita tak tahu berat macam mana arash tu.
Subhanallah midada kalimatih, maha suci Allah sebanyak pena kalimat Allah Subhanahu wa taala. Banyaklah kan. Jadi kalau boleh baca ni subhanallah, kita ni kalau boleh nah, dia ulama dah susun dah. Hasan Al-Banna dia susun mak surat tu, kalau boleh kita baca pagi petang pun kau okey lah. Kan? Pagi petang juga okey, banyak susun. Itu semua hadis maksur tu. Hadis maksur dia susun. Jangan baca sekali. Kadang-kadang kita pun malah jadi sekali dah. Ha? Bacalah pergi 3 kali. Sebab apa Nabi suruh 3 kali? Kita kadang-kadang malah sekali kot. Kita kena nak biar sikit lah. Hak sikit. Orang Melayu memangnya tu, dia suka sikit. Sebab apa? Kadang-kadang kita tengok nama anak-anak kita, buah nama punya panjang, panggil sikit. Semua dia pakai hak sikit, pendek-pendek-pendek semua. Kan? Kalau boleh buat ibadat ni, bagi sempurna. Kalau Nabi kata 3 kali, buat 3 kali. Ya, subhanallah, adada khalqihi, warida nafsihi, wazinata arshihi, wa midada kalimatih. Wa rawayna fi kitab Tirmizi wa lafzuhu. Ha ni. Diriwayatkan dalam kitab Imam Tirmizi, lafaz Imam Tirmizi lah. Ala uallimuka kalimatin taqulinaha. Subhanallah adada khalqihi, subhanallah adada khalqihi, subhanallah adada khalqihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah. Hak ni cerita dia macam tadi kak, tapi diulang 3 kali. Setiap subhanallah tu 3 kali. Adada khalqihi 3 kali, ridha nafsihi pun 3 kali, zinata arshihi pun 3 kali, midada kalimatihi pun 3 kali. Buat 3 kali. Kan? Kalau macam ni, sehari segala kita kena buat ke? Kadang-kadang duduk macam tu, macam makan nasi ke? Kena ubah ke? Duduk makan nasi berani, kena nasi Arab pula ke ni? Ha, bagi sedap. Kan? Zikir pun macam tu ke? Kadang-kadang, duduk zikir subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kena ubah lagi kot, ada lagi. Imam Tirmizi kata, zikir macam lain. Zikir hak macam tadi kot, tapi ulang 3 kali. Subhanallah, adada khalqihi, subhanallah, 3 kali. Subhanallah, ridha nafsihi, 3 kali. Subhanallah, zinata arshihi, 3 kali. Subhanallah, midada kalimatihi, 3 kali. Ini lafaz yang diriwayatkan dalam kitab Tirmizi. Lafaz daripada Imam Tirmizi lah, kan? Wa rawayna fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Ha, ni hadis daripada Abu Hurairah ke? Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah kata li an aqul, aku ni kalau nak sebut, aku ni seronok sangat sebut ni, li an aqul, bahawa aku akan berkata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syamsu. Nabi kata aku ni, aku cukup cinta nak sebut kalimat ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar ni, kalau matahari tak naik pun tak apa. Ha, mana Rasulullah ni cinta kita kalau matahari tak naik kan. Berasa macam mana? Ish, gelap ni. Berasa tak boleh duduk. Kan? Nabi kata, kalau hari ni matahari tak naik pun tak apa. Aku lebih suka lagi sebut kalimat ni. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nak cerita dia, penting kalimat ni. Besar ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Lebih daripada matahari naik. Wa rawayna fi sahih Bukhari wa Muslim an Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ani hadis yang lain pula, zikir yang lain pula. Kata Abi Ayyub Al-Ansari, saya pun tak mau ceritalah Abi Ayyub, saya rasa pasal cerita dah Ayyub ni. Abu Ayyub Al-Ansari, sahabat Nabi yang berada di Madinah, yang mana Nabi ketika berhijrah daripada Mekah ke Madinah, tempat pertama sekali, tempat pertama Nabi pijak rumah pertama sekali,
Rumah siapa dia? Rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Kisah dia panjang cerita dia. Lebih kurang macam inilah. Sebelum Madinah ni dulu terkenal, ada seorang raja Yaman, dia mai ke Madinah. Bila datang ke Madinah, anak raja ni dia mengorat, itulah dia terpikat dengan gadis Madinah ni, kan? Bila gadis Madinah dia terpikat, orang Madinah geram buat macam mana, bunuh anak raja ni. Bila anak raja ni mati, raja Yaman ni mengamuk, dia kata kita serang kota Madinah, kota Yasrib ni, kita serang kota Yasrib, kita bunuh semua penduduk dia. Bila raja Yaman pun bawa tentera pergi semua, kepung kota Madinah, kepung. Bila kepung, perang, orang Madinah pun bertahan, orang raja Yaman pun serang mereka. Orang dulu perang waktu siang, malam rehat. Bila malam, orang Madinah ni buat main ubat kat raja Yaman ni. Orang tentera-tentera yang sakit tu buat main ubat, berubat mereka. Buat main makanan, sembelih kambing, sembelih lembu bagi mereka makan. Raja ni kata apa, aku tak pernah lagi dah. Aku ni rata dah perang orang, jajah rata dah, tapi aku tak nak tengok lagi dah. Masyarakat Madinah ni, siang kami perang mereka, malam mereka main tolong kami. Pelik lah. Dia pun berdamai. Bila berdamai, dia belilah tanah. Dia beli sebidang tanah. Dia nak buat rumah dia. Raja Yaman ni. Beli tanah tu, dia wakaf. Wakaf tanah tu, dah lama-lama-kelamaan, cerita lama-lama-lama. Rumah ni, tapak yang Raja Yaman wakaf ni, diduduk oleh Abu Ayyub Al-Ansari. Bila Nabi hijrah, kan, Nabi hijrah daripada Mekah nak masuk ke Madinah, Nabi berjalan-jalan-jalan, semua sahabat yang orang Ansar ni semua pakat duk tarik nak ni, iqal kuda hari ni nak tarik, mai dah rumahku nak ambil keberkatan ni. Tapi Nabi kata apa? Biarkan dia, biarkan unta ni. Fa innaha ma'murah, Nabi kata, biar pikir dia. Dia ni ma'murah, diperintah. Macam itulah Nabi kata, Allah perintahkan dia, ma'murah. Kebetulan unta yang Nabi tunggang ni berhenti di depan rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Kan? Makna tanah tu tanah berkat. Tanah yang Raja Yaman tu wakaf tu. Itu kisah dia panjang lah kalau cerita tu kan. Jadi Abu Ayyub Al-Ansari ni, seorang sahabat Nabi, dia meninggal di mana? Kubur dia sekarang duduk di Istanbul. Kalau kita pergi Istanbul boleh ziarah lah. Kubur Abu Ayyub Al-Ansari. Jadi Abu Ayyub Al-Ansari ni berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, Rasulullah ajak aku zikir yang kena buat selalu apa dia? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulk wa lahul ham wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 marrat, 10 kali. 10 kali. Apa ganjaran dia? Kama kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min walidi Ismail. Ganjaran dia, Nabi kata, sesiapa yang baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul ham wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 kali ganjaran dia Allah memberi pahala seperti mana dia memerdekakan 4 jiwa daripada keturunan Nabi Allah Ismail. Keturunan Nabi lah. Kalau maksud dia, keturunan Nabi ni mulia. Kalau mereka jadi hamba, kita merdekakan mereka, ganjaran yang cukup besar lah. Bukan orang biasa. Bukan Bilal ke macam tu tak. Dia keturunan Nabi Allah Ismail. Mana ganjaran dia cukup besar. Bila kita tengok hadis Nabi ni, umat terdahulu tak dapat. Umat Nabi Muhammad yang dapat. Buat sikit dapat banyak. Buat sikit dapat banyak ni umat Nabi Muhammad ni. Baca apa dah? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul ham wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saya ingat itulah, kalau banyak lagi tak amai pula lagi. Banyak sangat kan. Yang pertama saya nak ulang baliklah. Apa dia yang kita nak kena amai? Zikir ni, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Faedah dia berat pada timbangan mizan tadi.
banyak. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dan juga kalau tak mau baca pun baca subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Sebab apa? Nabi kata kalam ni cukup mulia. Dan juga kita boleh baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kan? Dan juga kita boleh kena baca, kita tambah lagi. Tambah apa dia? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Sebanyak tiga kali. Kan? Sebanyak tiga kali. Riwayat Tirmizi dia kata ulang balik. Subhanallah adada khalqihi tiga kali, subhanallah ridha nafsihi tiga kali, subhanallah zinata arshihi tiga kali, subhanallah midada kalimatihi tiga kali. Kan? Yang terakhir kita zikir ni. Sebelum terakhir, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yang mana Nabi kata zikir ni aku lebih cinta kalau tak naik matahari pun apa. Mana cukup berharga zikir ni. Yang terakhir yang datangnya daripada Abu Ayyub Al-Ansari, bagaimana Nabi SAW ajar dia, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul ham wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali ganjaran pahala dia seperti merdekakan 4 hamba, 4 jiwa yang daripada keturunan Nabi Allah Ismail alaihi salam. Jadi saya rasa cukup aku noh. Banyak sangat jadi tak leh amal pula, kan? Jadi kita tadi ada hajat daripada jemaah kita nak buat tahlil sikit lah. Ada arwah ah. InsyaAllah kita buat tahlil sikit. Selepas kita doa ni. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على نصرتك شريعتك فوثق اللهم رابطتها يا الله فوثق اللهم رابطتها يا الله فوثق اللهم رابطتها يا الله وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنور فيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأهيها بمعرفتك وأمتها على شهادتك في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والعلماء والشهداء والصالحين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك حبيب الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك شمس الضحى محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك بدر الدجى محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد